Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama diberi Rabiatul Adawiyah binti Sabri dan pada hari ini saya akan membentangkan tentang pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM tahun 2013 hingga 2025. Jadi, terlebih dahulu saya akan menjelaskan tentang isi kandungan yang terdapat dalam pembentangan saya pada hari ini. Dalam pembentangan ini, saya akan menjelaskan tentang pengenalan PPPM, latar belakang PPPM, matlamat utama PPPM, lima aspirasi sistem pendidikan negara, enam aspirasi murid, 11 anjakan PPPM, kaitan setiap anjakan dengan aspirasi sistem pendidikan negara dan aspirasi murid serta hala tuju negara dan yang seterusnya yang terakhir ialah kesimpulan. Baiklah, yang pertama, saya akan menjelaskan tentang pengenalan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia. Iaitu pelan ini dilancarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2013 sebagai pelan reformasi pendidikan jangka panjang yang meliputi tempoh dari tahun 2013 hingga 2025. Pelan ini bertujuan untuk memperkukuhkan sistem pendidikan negara supaya lebih inklusif, berkualiti dan seimbang. Bagi latar belakang pula, PPPM dilancarkan pada 6 September 2013 dengan tiga gelombang utama, iaitu gelombang pertama melibatkan tahun 2013 hingga 2015, gelombang kedua melibatkan 2016 hingga 2020. Dan gelombang terakhir iaitu gelombang ketiga iaitu daripada 2021 hingga 2025. Ini bermakna tahun ini merupakan tahun terakhir pelaksanaan PPPM. PPPM ini juga bertujuan untuk menengani isu-isu utama dalam sistem pendidikan Malaysia seperti jurang pencapaian pelajar bandar dan luar bandar, kualiti pengajaran dan daya saing di peringkat antarabangsa. Ini bermakna pelan ini adalah untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran supaya berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan negara-negara lain. Seterusnya, objektif utama PPPM iaitu yang pertama ialah akses, iaitu memberikan akses pendidikan berkualiti kepada semua pelajar. Maksudnya di sini tiada diskriminasi dalam memberikan pendidikan yang berkualiti kepada semua rakyat Malaysia. Yang kedua ialah menekankan kualiti iaitu meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah dan yang terakhir equity iaitu menyediakan peluang yang adil kepada semua pelajar tanpa mengira latar belakang ekonomi atau geografi. Contoh, maksudnya uh, Pendidikan itu diberikan secara sama rata kepada semua rakyat Malaysia yang berperang kaum dan sebagainya. Selanjutnya, saya akan menerangkan serba sedikit tentang 11 anjakan yang terdapat dalam PPPM. Iaitu yang pertama, menyediakan kesamarataan akses kepada pendidikan berkualiti bertaraf antarabangsa ini bermaksud memberi akses pendidikan berkualiti kepada semua murid tanpa mengira latar belakang untuk memastikan mereka mencapai tahap pendidikan bertaraf dunia. Ini bermaksud uh, semua rakyat Malaysia mempunyai hak untuk mendapatkan pendidikan berkualiti walaupun berbeza latar belakang, agama, budaya dan sebagainya. Jadi yang seterusnya ialah anjakan kedua iaitu memastikan setiap murid proficient dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris iaitu mengukuhkan penguasaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan mempertingkatkan kemahiran bahasa Inggeris bagi memastikan murid bersedia men menghadapi cabaran global. Baiklah anjakan ketiga pula ialah melahirkan rakyat Malaysia dengan penghayatan nilai iaitu membina masyarakat yang berintegriti dengan penghayatan nilai murni seperti hormat-hormati, amanah dan bertanggungjawab melalui pendidikan. Seperti yang kita tahu, Malaysia sangat menerapkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian untuk membangunkan generasi yang unggul dan dapat memberikan keharmonian kepada sesebuah negara. Apabila rakyatnya saling bersatu padu. Jadi yang seterusnya ialah anjakan keempat iaitu transformasi keguruan sebagai profesion pilihan, iaitu menjadikan profesion perguruan sebagai pilihan utama melalui peningkatan latihan, sokongan dan pembangunan profesional guru untuk melahirkan guru yang berkualiti. Contoh yang kita boleh lihat ialah institut-institut pendidikan guru meletakkan syarat ataupun calon-calon guru perlulah disaring terlebih dahulu untuk layakkan mereka untuk memasuki uh, IPG dan menjadi siswi dan siswa guru jadi uh, antara contoh um, saringan yang uh, perlu dihadapi oleh calon-calon uh, pendidik ialah yang pertama uh, UKCG yang merupakan soalan psikometrik untuk menilai adakah uh, mereka mempunyai personaliti seorang guru dan yang seterusnya Uh, ujian UKF yang menguji kecergasan mereka uh, dalam bersukan dan sebagainya. Dan yang ketiga ialah temu duga secara bersemuka untuk melihat adakah mereka mempunyai kemahiran untuk mengajar dan sebagainya. Jadi profesion guru uh, bukanlah mudah untuk diceguhi dan uh, ianya menjadi pilihan yang sangat tepat. Seterusnya ialah anjakan yang kelima iaitu memastikan kepimpinan berprestasi tinggi ditempatkan di setiap sekolah iaitu mewujudkan kepimpinan sekolah yang efektif dan berprestasi tinggi untuk memastikan kualiti pendidikan yang terbaik di setiap sekolah. Seperti yang kita boleh lihat, pengetua dan guru besar mestilah uh, menjalani ujian saringan terlebih dahulu juga seperti calon guru kerana uh, untuk melayakkan mereka untuk menjadi seseorang pengetua ataupun peneraju sesebuah sekolah mereka mestilah um, menghadiri dulu kursus-kursus yang telah ditetapkan untuk melayakkan mereka untuk memegang jawatan tersebut ini adalah untuk menjamin kualiti pendidikan yang lebih baik jadi ancakan yang keenam ialah mengupaya JPN PPD dan sekolah untuk menyediakan uh, penyelesaian khusus berasaskan keperluan iaitu memperkasakan pejabat pendidikan negeri JPN pejabat pendidikan daerah PPD dan sekolah untuk merancang penyelesaian unik berdasarkan keperluan setempat ini bermaksud JPN dan PPD perlulah dilibatkan dalam pengurusan sekolah kerana pihak-pihak uh, ini boleh membantu sekolah dalam uh, menjalankan program ataupun membantu dalam menyelesaikan sebarang isu yang, ber, uh, yang berkaitan dengan pendidikan. Baiklah, anjakan ketujuh pula, memanfaatkan ICT bagi meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia iaitu mengintegrasikan teknologi maklum maklumat dan komunikasi ICT dalam pengajaran dan pembelajaran untuk meningkatkan keberkesanan pendidikan dan menggalakkan pembelajaran digital. Sekiranya kita boleh lihat pada hari ini murid-murid lebih terdedah kepada pembangunan teknologi. Jadi, apabila pengajaran dan pembelajaran diselitkan dengan unsur-unsur Uh, seperti teknologi tersebut Ataupun menggunakan teknologi Jadi pembelajaran tersebut menjadi Lebih uh, interaktif Dan lebih menyeronokkan Selain itu guru-guru juga Boleh mengakses pelbagai maklumat Di hujung cari dengan lebih mudah Selanjutnya uh, Ancakan ke-8 pula ialah mentransformasikan kebolehupayaan kapasiti penyampaian kementerian uh, iaitu menambah baik kecekapan pentadbiran dan pengurusan kementerian pendidikan untuk meningkatkan keberkesanan dasar dan inisiatif pendidikan di semua peringkat Baiklah, saya akan terangkan pula tentang Anjakan 9, Anjakan 10 dan Anjakan 11 iaitu Anjakan Sembilan bekerjasama dengan ibu bapa, komuniti dan sektor swasta secara meluas memperkukuh kerjasama antara sekolah, ibu bapa, komuniti dan sektor swasta untuk meningkatkan sokongan terhadap pendidikan dan pembangunan murid. Ini bermaksud apabila uh, melakukan sesuatu program di sekolah mestilah melibatkan ibu bapa kerana Uh, seperti yang kita tahu ibu bapa mempunyai uh, pelbagai kepakaran Jadi mereka boleh membantu dalam memberikan uh, pendidikan kepada kanak-kanak Seperti uh, boleh memberikan ceramah dan sebagainya Jadi anjakan 10 pula ialah memaksimumkan keberhasilan murid bagi setiap ringgit Iaitu mengoptimumkan perbelanjaan dalam sektor pendidikan dengan memastikan setiap peruntukan kewangan memberi impak maksimum kepada keberhasilan murid. Jadi setiap peruntukan yang diberikan oleh KPM untuk sistem pendidikan mestilah diguna dengan sebaik-baiknya iaitu dapat uh, melihat kepada keberkesanan pembangunan seseorang murid itu. Jadi peruntukan itu menjadi lebih bermakna. Jadi, uh, ajakan yang ke-11 pula ialah meningkatkan ketelusan untuk accountability awam secara langsung iaitu memastikan ketelusan dan accountability dalam sistem pendidikan dengan melibatkan semua pihak berkepentingan dalam proses pemantauan dan penilaian keberhasilan sekolah. Ini bermakna sesu, uh, Seseorang uh, penjawat awam Yang terlibat dengan pendidikan Mestilah uh, so, Seseorang yang berintegriti Baiklah Kita masuk pula ke topik Aspirasi sistem pendidikan negara Iaitu yang pertama Akses Semua kanak-kanak di Malaysia Tanpa mengira latar belakang Sosioekonomi atau lokasi geografi Berhak mendapat pendidikan berkualiti Yang seterusnya kualiti iaitu meningkatkan kualiti pendidikan dengan memfokuskan kepada keberkesanan pengajaran dan pembelajaran serta pencapaian akademik murid yang setanding dengan piawaian antarabangsa. Dan yang terakhir, equity iaitu mengurangkan jurang pencapaian di kalangan murid yang berasal dari pelbagai latar belakang sosioekonomi, kawasan bandar dan luar bandar serta pelajar berkeperluan khas aspirasi sistem pendidikan yang keempat dan yang kelima pula ialah yang keempat perpaduan iaitu mewujudkan perpaduan dalam kalangan pelajar melalui sistem pendidikan yang menghargai kepelbagaian budaya, etnik dan bahasa di Malaysia. Seterusnya yang kelima, kecekapan iaitu memastikan sistem pendidikan menggunakan sumber yang cekap untuk memaksimumkan keberhasilan murid. Ini termasuklah sumber kewangan, tenaga kerja dan infrastruktur. Seterusnya saya akan menyentuh pula kepada aspirasi murid iaitu yang pertama pengetahuan iaitu murid diharapkan menguasai pelbagai disiplin ilmu termasuk sains, matematik, bahasa dan sejarah supaya mereka mempunyai asas akademik yang kukuh dan berupaya untuk bersaing di peringkat global. Yang seterusnya ialah kemahiran berfikir iaitu murid dilatih untuk berfikir secara kritis, kreatif dan inovatif. Mereka juga digalakkan untuk menyelesaikan masalah secara efektif dan membuat keputusan berdasarkan analisis yang rasional. Dan yang ketiga, kemahiran memimpin iaitu pendidikan perlu melahirkan murid yang mampu memimpin dengan berkesan sama ada di dalam bilik darjah, sekolah atau dalam komuniti kerana murid-murid inilah yang akan menjadi bakal pelapis kepada pemimpin-pemimpin pada zaman ini. Aspirasi murid yang keempat pula ialah kemahiran dua bahasa iaitu murid perlu mahir dalam bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua. Yang seterusnya ialah etika dan kerohanian itu murid diharapkan untuk memiliki nilai-nilai murni seperti integriti, tanggungjawab serta memahami dan mengamalkan ajaran agama masing-masing. Dan yang keenam pula ialah identiti nasional iaitu murid perlu mempunyai semangat patriotisma dan cinta kepada negara. Baiklah, kini tibalah masanya untuk saya menjelaskan pula tentang perkaitan Antara setiap anjakan dengan aspirasi sistem pendidikan negara Aspirasi murid uh, dan seterusnya hala tujuh negara Jadi kita mulakan dengan anjakan satu uh, Kaitan antara anjakan satu dengan aspirasi sistem pendidikan negara Iaitu akses Iaitu uh, anjakan satu ini secara langsung berkait dengan aspirasi akses, akses Iaitu memastikan setiap murid tanpa mengira latar belakang sosioekonomi, geografi atau etnik mendapat peluang pendidikan yang berkualiti dan setaraf dengan piawaian antarabangsa. Contohnya, program Sekolah Amanah Traskus yang melibatkan sekolah-sekolah di kawasan luar bandar iaitu memberikan akses kepada pendidikan berkualiti melalui sokongan dalam pembangunan infrastruktur, latihan guru dan penambahbaikan kurikulum. Baiklah, kaitan anjakan satu dengan hala tujuh negara pula ialah Malaysia bercita-cita menjadi negara maju yang berdaya saing di peringkat global. Pendidikan berkualiti yang setaraf dengan standard antarabangsa diperlukan untuk melahirkan modal insan yang berupaya bersaing secara global. Ini membantu meningkatkan daya saing ekonomi negara dan memperkukuhkan inovasi serta teknologi. Baiklah, beralih ke perkaitan antara Ancakan 2 uh, dengan aspirasi murid pula ialah uh, Ancakan 2 menyokong kemahiran dua bahasa iaitu memastikan murid fasih dalam kedua-dua bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris yang memberi mereka kelebihan untuk berkomunikasi dan belajar dalam dua bahasa utama serta meningkatkan daya saing global mereka. Contohnya, program memertabatkan bahasa Melayu dan memperkukuhkan bahasa Inggeris iaitu MBM-MBI yang bertujuan untuk memastikan murid menguasai bahasa Melayu dengan baik sebagai bahasa kebangsaan sambil memperkukuhkan penguasaan bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua. Kaitan Anjakan 2 dengan hala tujuh negara pula ialah penguasaan bahasa adalah penting untuk perpaduan nasional dan keterlibatan dalam pasaran global. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan mengukuhkan identiti negara manakala bahasa Inggeris membuka peluang untuk bersaing dalam bidang antarabangsa dan memajukan ekonomi berasaskan pengetahuan. Selanjutnya, kaitan antara anjakan tiga dengan aspirasi sistem pendidikan negara iaitu perpaduan. Anjakan ini menyokong aspirasi perpaduan dengan menekankan kepentingan pendidikan berlandaskan nilai-nilai murni seperti hormat, kerjasama dan toleransi yang penting untuk memupuk perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia. Contohnya, program Kelab Rukun Negara di Sekolah yang menekankan pengajaran dan aktiviti luar bilik darjah untuk memupuk kesedaran tentang perpaduan dan nilai-nilai kebangsaan seperti toleransi, hormat dan keharmonian. Selain itu, kaitan anjakan tiga dengan hala tujuh negara ialah pembentukan masyarakat yang bersatu, bermoral dan berintegriti adalah asas kepada kestabilan politik, sosial dan ekonomi negara. Nilai-nilai murni seperti patriotisme, integriti dan toleransi akan membantu membina masyarakat yang aman, progresif dan bertanggungjawab. Di samping itu, kaitan antara anjakan empat dengan aspirasi sistem pendidikan negara iaitu kualiti ialah transformasi dalam profesyen keguruan menyumbang kepada aspirasi kualiti kerana guru yang berprestij dan berkualiti tinggi akan meningkatkan tahap pengajaran dan pembelajaran yang seterusnya menghasilkan pelajar yang lebih baik. Contohnya, program latihan guru cemerlang di mana guru-guru yang berpotensi tinggi diberi peluang untuk menerima latihan lanjutan menjadikan keguruan sebagai profesyen yang lebih menarik dan meningkatkan kualiti pengajaran. Kaitan anjakan empat dengan hala tuju negara pula ialah guru yang berkualiti adalah pemacu kepada pembangunan modal insan yang berdaya saing dengan melahirkan tenaga kerja yang terlatih dan berpengetahuan negara akan dapat mencapai matlamat menjadi sebuah negara berpendapatan tinggi dan berdaya saing dalam sektor ekonomi global yang berasaskan pengetahuan. Selanjutnya, kaitan antara anjakan 5 dengan aspirasi murid iaitu kemahiran memimpin. Anjakan 5 menyokong kemahiran memimpin murid melalui contoh kepimpinan yang ditunjukkan oleh guru besar dan pengetua yang berprestasi tinggi. Kepimpinan yang berkesan di sekolah akan mewujudkan iklim yang kondusif untuk perkembangan kemahiran kepimpinan murid. Contohnya Program Kepimpinan Instruksional Sekolah adalah program yang menyediakan latihan dan bimbingan khusus kepada pengetua dan guru besar dalam aspek kepimpinan instruksional. Kaitan anjakan lima dengan hala tujuh negara pula ialah kepimpinan yang berkesan di sekolah adalah penting untuk melahirkan generasi muda yang cemerlang. Pemimpin sekolah berprestasi tinggi akan memastikan sekolah menjadi platform pembinaan modal insan yang dapat memacu Malaysia ke arah kecemerlangan dalam semua sektor pembangunan negara. Kaitan anjakan enam dengan aspirasi murid iaitu kemahiran berfikir pula ialah dengan membenarkan sekolah dan pihak berkuasa tempatan untuk menyediakan penyelesaian yang lebih spesifik berdasarkan keperluan. Murid diberi peluang untuk melibatkan diri dalam proses pembelajaran yang lebih kreatif inovatif dan sesuai dengan konteks setempat. Seterusnya, mengembangkan kemahiran berfikir yang lebih kritis dan lebih kreatif. Contoh program ialah program amalan terbaik memberi kuasa kepada PPD untuk merancang penyelesaian khusus mengikut keperluan sekolah. Program ini membantu murid-murid untuk mengasah kemahiran berfikir melalui aktiviti yang menggalakkan penyelesaian masalah dan pemikiran kreatif. Anjakan yang enam juga berkait dengan hala tujuh negara iaitu setiap negeri dan daerah di Malaysia mempunyai cabaran pendidikan yang berbeza dengan mengupayakan JPN dan PPD untuk menyediakan penyelesaian yang sesuai mengikut keperluan tempatan PPPM membantu meningkatkan keberkesanan pendidikan di seluruh negara. Di seluruh negara. Ini memastikan tiada golongan masyarakat yang ketinggalan selari dengan prinsip equity dalam pembangunan negara. Baiklah, beralih pula ke perkaitan antara Ancakan 7 dengan aspirasi sistem pendidikan negara iaitu kualiti dan akses. Penggunaan teknologi ICT membantu menyokong aspirasi kualiti dengan menyediakan kaedah pembelajaran yang lebih menarik dan efektif serta akses dengan membuka peluang kepada lebih ramai murid untuk mendapat pendidikan melalui sumber digital contohnya program One Best Study Net menyediakan akses internet berkelajuan tinggi dan prasarana pembelajaran maya iaitu fog VLE untuk sekolah-sekolah seluruh negara Mem membolehkan guru dan murid menggunakan teknologi dalam pembelajaran harian selepas itu kaitan antara anjakan 7 dengan hala tuju negara ialah penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi ICT adalah teras kepada revolusi industri 4.0 dan pembangunan ekonomi digital dengan memperkenalkan ICT dalam pendidikan Malaysia sedang melatih generasi muda untuk menyokong agenda pembangunan negara ke arah ekonomi berasaskan teknologi dan inovasi. Seterusnya kita pergi pula ke perkaitan antara anjakan 8 dengan aspirasi sistem pendidikan negara iaitu kecekapan. Aspirasi ini dapat dicapai melalui penstrukturan semula kapasiti kementerian untuk melaksanakan dasar dan perubahan dengan lebih cekap, memastikan pengurusan sistem pendidikan yang lebih baik dan berkesan. Contohnya, program pengurusan berasaskan sekolah memperkenalkan sistem pengurusan yang lebih efisien di peringkat sekolah. Perkaitan Anjakan 8 dengan Halatujun Negara pula ialah Penilaian berfokuskan kepada pembangunan holistik pelajar membantu membentuk individu yang seimbang dari aspek akademik dan kemahiran insannya. Ini adalah selaras dengan matlamat Malaysia untuk melahirkan modal insan yang bukan sahaja berkemahiran tetapi juga mempunyai sahsia dan nilai-nilai murni yang penting untuk pertumbuhan ekonomi dan kestabilan sosial. Selanjutnya, perkaitan anjakan 9 dengan aspirasi murid iaitu identiti nasional dan kemahiran memimpin melalui kerjasama yang lebih luas antara sekolah, komuniti dan sektor swasta, murid akan terdedah kepada interaksi sosial yang lebih luas yang dapat membantu mereka mengembangkan identiti nasional dan semangat kepimpinan dalam kalangan murid. Murid akan belajar menghargai kepelbagaian dan peranan mereka dalam masyarakat. Contohnya, program sekolah angkat yang melibatkan kerjasama antara sekolah dan syarikat swasta di mana sektor swasta menyumbangkan dana, peralatan atau latihan kepada pihak sekolah. Kaitan anjakan 9 dengan hala tuju negara pula ialah kerjasama antara pihak sekolah, ibu bapa, komiti dan sektor swasta mendukung aspirasi perkongsian awam swasta yang lebih kuat selaras dengan hala tujuh negara ke arah pembangunan komuniti yang lebih mampan. Di samping itu, kaitan antara anjakan 10 dengan aspirasi pendidikan negara iaitu kecekapan, anjakan ini berkait dengan aspirasi kecekapan kerana ia menekankan penggunaan peruntukan kewangan secara bijak dan efektif untuk memberikan hasil pendidikan yang maksimum bagi setiap ringgit yang dibelanjakan. Contohnya, program penjimatan tenaga di sekolah membantu sekolah menggunakan sumber dengan lebih cekap melalui inisiatif penjimatan tenaga seperti penggunaan lampu LED. Beralih ke perkaitan antara anjakan 10 dengan hala tujuh negara iaitu pengurusan sumber pendidikan secara cekap membantu negara dalam mengoptimumkan penggunaan sumber awam ini penting untuk memastikan keberkesanan perbelanjaan dalam pendidikan menyokong aspirasi negara ke arah pembangunan ekonomi yang lebih cekap dan lebih mampan. Akhir sekali, perkaitan antara anjakan 11 dengan aspirasi murid iaitu etika dan kerohanian iaitu ketelusan dalam sistem pendidikan akan menyemai etika yang baik dalam kalangan murid di mana mereka akan belajar tentang kepentingan accountability, kejujuran dan tanggungjawab. Ini menyumbang kepada pembangunan kerohanian dan nilai etika yang kuat dalam kehidupan seharian mereka. Contohnya, program penarafan kendiri sekolah membolehkan sekolah menilai prestasi mereka sendiri berdasarkan kriteria yang telah ditetapkan. Anjakan ke-11 juga boleh dikaitkan dengan hala tujuh negara iaitu meningkatkan ketelusan dalam sistem pendidikan selari dengan usaha negara untuk memperkukuhkan ketelusan dan akauntibiliti awam. Ini memastikan setiap perbelanjaan dan keputusan dapat dalam pendidikan dapat dipantau dan dikawal dengan rapi. Sebagai penutup, PPPM adalah pelan strategi yang komprehensif dalam mencapai aspirasi pendidikan negara dan aspirasi murid di mana guru yang berkualiti memainkan peranan yang sangat penting. Setiap anjakan yang terkandung dalam pelan ini adalah saling berkait untuk memastikan kejayaan sistem pendidikan negara. Ini juga bermakna apa yang terkandung dalam PPPM semestinya dapat membentuk guru yang berkualiti. Itu sahaja pembentangan saya pada hari ini. Sekian terima kasih.